Sarah TV PSS Perlis. Boleh saya tanya beberapa soalan? Ya, boleh. Boleh Puan perkenalkan diri? Nama cikgu, Cikgu Muriani daripada Perlis. Jumpa orang Perlis lah kat sini kan. Cikgu baru balik daripada Labuan, Pementangan Inovasi Peringkat Kebangsaan. Alhamdulillah cikgu berjaya merangkul 3 anugerah, anugerah emas, anugerah platinum dan kemudian anugerah inovasi terbaik. Okey, kemudian ada berpeluang cikgu datanglah ke sini untuk Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Apa pendapat Puan tentang Pesta Buku Antarabangsa ni? Pada pendapat cikgu lah, Pesta Buku Antarabangsa ni memang bagus lah kita adakan setiap tahun kan. Cuma pada tahun ni cikgu tak sempat nak bawa anak murid lah datang ke sini sebab banyak buku-buku yang disediakan. Maknanya kita dapat menambah ilmu pengetahuan lah apabila datang ke Pesta Buku pada kali ini. Puan sedang mencari buku apa di Pesta Buku ni? Buat masa sekarang ni cikgu baru saja datang dan terus ke bus yang pertama. Tak tahu lagi lah nak beli buku apa. Mungkin dalam fikiran tu nak cari novel kot. Kan mengisi masa lapang cikgu. Okey. Terima kasih sudah meluangkan masa ni. Have fun from PBKL. Okey.